Cutting hat to give me the day. The cannot soon, the game and the gay yard. The cannot think I put in a smear cross tag table. Cross tag table over. You reach a man in the gay shape again. You did not soon in the game again. The don't tell you game of pack tretama. Not soon that swing and look like them again. More diva. I want them there. You're a good one with a cut jar, diva and a cut gun and a bucket party and wire. Dragon versus tiger. Yan gal never tarapa more, galani shumay over, diva. Mat ni semua itu mat natara kamu, ni ba basuh di matnya basuh di kalanya, kalanya ni semua ni pun nak semua susah ni kalau ada mat telanya mu. Begini begini, ya kalau pun kat sana, dia mula dakwah begini nak hati mu, dakwah ni yang begini dua, dakwah nak hebat, nak semua cepat ya. Oh ya, begini nak semua kalau canggung ada, ni nak begini nak semua experience sudah sudah nak siapa, nak dakwah nak dakwah ni ba sebab dia canggung sangat. Ya klik kain nanti, dia angin mung. Nak kau, ATM mah, PTM sih mung gen mo. Ini mana sungi cah, PTM sih mung cuma onde. Nak sung, cawai gen ya, sencia mo ya beris kat cuma gen. Tengah beg beruk lah. Tunggu di beg beruk ni, cuma dia nak cuma sih kalau sekarang dia report enam berumah. Ya, nak klik kain mo tu mung gen. Kemudian nak sungi ya report enam berapa. Klik kah, emu nak sung depan depan anak ni depan anak share untuk makan mo. Ini tu nak mai ke share anaknya na. Ya share untuk aku nanti share ko ya share ko klik kah bo. Di mana dia copy sukses pulung juga. Tapi emu nak apa dia oh share makan mo Facebook ma WhatsApp ma. Jauh mo mana aje nak sung ni. Hamil kah oh share kah anak temu. Tapi mana dia share kah orang mai tak nak mai takkan. Jadi nombor dua ni bila share kah na sahaja anak ni share kah awak ni ko. Dan loka itu memang research kaya kalah orang deh mo. Bulan itu tidak semua macam kaya. Bisoni, bison kalah orang deh. Tiada baik tak baik juk. Tiada semua betul kah na ni. Betul kah na. Cangai yang kon mo cangjun di bawah sket na. Ye betul button kau sejat pon. Meba klik apa orang dihmana tiada. You know, meba kon bo. Emon dok pomo ye emon gak bau, na batahu betul kan? Itu sih emo ye aku emon dok kimi na, archam mule archam mung gak pati mung. Di mana sekarang gak ye kan ku inu baik kat sini, mohon pilih kan ku baik kamu. Di mana inu emon ku dok kimi na di inu betul kan? Di mana sukses semua kanu? Mo pengi singna lupa nangja, tarakin apa ya mo? Di mana yang sen? So mana sih makalah sekarang ni kalau mo? Di mana tarang kuah deraja? Kalas kebasan kat China. Ia rangsan video ni mo sekali kon mati lah. Bye bye.